dah basuh potong rambut. Sedap ke? Sedap. Dia picit-picit? Sedap? Sedap? Lala rasa macam mana? Sedap. Dia nanti potong rambut kecil. Lala suka pergi salon ni ya. Nampak seronok je tu bila kena picit-picit kepala ya. Bukan main happy lagi Lala. Okey. Best ke sayang? Lala nak show off rambut baru Lala tu ya. Lala nak potong rambut pendek pula tu. Lepas ni bila dah basuh potong rambut. Sedap ke? Sedap. Dia picit-picit? Sedap? Sedap? Lala rasa macam mana? Sedap. Dia nanti potong rambut kecil lelaki. Okey. Best ke sayang? Lala happy je ya bila pergi salon dengan daddy tu ya. Lala ni memang banyak cakap betul ya.